Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya mesti nyatakan di sini bahawa tanpa kerjasama daripada Pemain Jaga ya, dan juga daripada sebagai penyumbang dan juga Yayasan RTT ya, dan juga daripada Markas Angkatan Bersama termasuk juga Mawaya 2 dan pasukan sahabat sekalian, program kita pada hari ini barangkali menghadapi kesukaran untuk dilaksanakan. Tetapi saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya, di atas segala perancangan dan bantuan daripada semua tadi, jadi kami dapat datang pada hari ini dan melaksanakan program insya-Allah yang akan memberikan sedikit sebanyak kelegaan kepada adik-adik sekalian.